Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul min lisani وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Alhamdulillah, syukur panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya kita ditemukan lagi pada hari ini untuk meneruskan pembacaan kitab Fiqhul Manhaj, di mana kita telah pun sampai ke muka surat 622. Syarat berkaitan dengan alat sembelihan. Syarat berkaitan dengan alat sembelihan. Minggu lepas kita telah pun baca syarat berkaitan dengan binatang disembelih. Itu alat besok kan. Maka kita nyembelih. Apa syaratnya? Alat juga memiliki syarat yang kami ringkaskan dalam dua syarat. Itu dalam buku itu ada dua syarat saja. Satu, alat itu tidaklah boleh melukakan, tajam artinya, disebabkan ketajamannya, boleh melukakan. Punya tumpul bolehlah digasak, sakit juga binatang. Seperti yang diperbuat daripada besi, misalnya tembaga, timah, kaca, boleh juga batu dan seumpamanya. Artinya bukan semestinya besi lah, boleh juga asalnya tajam. Boleh dibuat daripada disebutnya tadi ada beberapa besi biasanya. Kalau kita biasanya besinya, tembaga tu jarang ni orang pakai, timah pun jarang pakai, kaca jarang, batu pun dan seumpamanya. Biasa kita besi, ditajamkan besi. Tembaga ditajamkan juga, timah ditajamkan jadi pisau, jadi parang. Kaca misalnya di pola kita, pisau daripada kaca, matanya kaca. Dan batu yang ditajamkan di pola lagi. Sembelihan dianggap tidak sempurna apabila ia mati disebabkan hentakan. Islah. Sembelihan yang mati disebabkan dihentak kita dengan barang, bukan disembelih, dihentak, ditikam kita, ataupun dihentak kita dengan benda keras. Maka sembelihan tersebut CND dihentak dengan benda berat seperti dengan batu yang tidak tajam, yang tumpul, besar lah. Tidak tenangga orang bukan Islam dah, yang kerja sidak babi macam ni, dintak dengan tenangga dalam YouTube, dintak dengan batu besar, rugu, si mati gini, 3-4 kali dintak orang mati. Jadi ia menzalimi binatang. Kalau cara Islam tadi tajam, orang punya sakit tapi kita banyak mati dah. Cara Islamnya lebih sesuai, lebih ada belas kasihan berbanding dengan cara sidak tadi. Atau dicucuk, kan disayat, dicucuk yang bagus. Jadi sembelihan dianggap tidak sempurna
Apabila mati disebabkan hentakan dengan benda berat, seperti dengan batu yang tidak tajam tadi. Dalilnya adalah hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim sebelum ini, yang kita sebut apa yang mengalir darah dan disebutkan nama Allah padanya, maka makanlah ia. Hadis di mana? Tiap yang mengalirkan darah disembelih, kan darah mengalir. Wah, jadi dalam badannya hilang habis darah, tinggal kita jadi. Kalau namanya tak, darahnya beku sendiri dalam binatang. Darah kan najis. Darah binatang, darah kita najis. Darah binatang najis. Semua darah najis. Darah orang Islam najis, darah orang kafir najis, darah binatang najis. Semuanya najis. Maka kita disuruh mengalirkan darahnya dengan menyembelih. Kita biar darah hilang semua darah daripada badan binatangnya tadi. Kemudian disebut nama Allah, Bismillah, atau Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allahu Akbar, boleh ketika kita menyembelih. Jangan keberaya boleh. Kita keberaya tidak nangis tapi tidak keberaya. Dan jadi kebiasaan masyarakat kita tidak menegur. Kadang-kadang di PPS tahun nak sama juga keberaya. Padahal disuruh nyebut nama Allah, Bismillah. Keberayaan ni ada nyebut nama, keberayaan ni nak Allah, kita takbir aja. Yang dibuat dia nama Allah yang sebut Bismillah, disebut dengan nama Allah. Takbir nyebut nama Allah, walaupun ada nama Allah, tapi kita bukan madah kita nyebut, kita takbir aja. Sedangkan yang disuruh Nabi, Bismillah, dengan nama Allah, pengasih, penyayang. Boleh kita berbeza lagi. Baik, maka boleh dimakan apabila udah tajam pakai kita dan disebutkan nama Allah. Terang dalam hadis, sebutkan nama Allah. Sebutkan nama Allah. Aku menyebut nama Allah. Bismillah. Yaitu bismi. Dengan nama Allah. Ar-Rahman, pengasih. Ar-Rahim, dan yang ini. Mengalirkan darah, menumpahkannya hanya berlaku dengan alat yang melukakan. Bukan jadi tumpul, bukan. Disebabkan ketajamannya, mesti tajam dan boleh melukakan. Manakala alat yang mematikan kerana hentakan berat, maka ia tidak akan mengalirkan darah. Darah masih dalam tubuhnya, belum membeku darah dalam badannya, bilanya dihentak. Darahnya berhenti beku. Kalau disembelih tadi, dia keluar mengalir semua, bersih dalam badan, tinggal sisa-sisa jahit darah dan tubuh. Itu yang pertama. Yang kedua, alat sembelihan itu bukanlah gigi, gigit ataupun kuku. Takapnya sapi gigit juga sebelum. Karena kita bukan binatang, kita manusia. Ataupun kuku kita panjang, rekam sampai mati. Kalau ada orang melakukan macamnya, sembelihannya siksa menggunakan gigi dan kuku. Siksa.
Tidak halal sembelihan yang menggunakan salah satu daripadanya tadi, itu dari gigi dan kuku. Walaupun ia melukakan, walaupun luka olehnya, dan ketajamannya dan tajam mengakibatkan mengalirnya semua darah, tapi si boleh kena alat yang diiktiraf oleh Islam dua, gigi dan kuku. Walaupun tajam, walaupun mengalirkan darah, si diperakui oleh Islam. Ini disebabkan sembelihan dengan salah satu daripadanya telah dikecualikan oleh nas hadis daripada keumuman keharusan menyembelih dengan alat-alat yang diharuskan. Di hadis melarang gigi apa gigi ataupun dilarang. Sabda Nabi SAW pada akhir hadis yang diriwayatkan oleh Rafi' bin Khudaij radhiyallahu anhu, meriwayatkan oleh Asy-Syaikhain, dan telah disebut sebelum ini selagi mana ia tidak menggunakan gigi dan kuku. Ini hadisnya. Semua boleh kecuali gigi dan kuku. Menurut lain tadi apa? Kan disebut tadi udah apa pakai benda besi, tembaga, timah, kaca, dan batu. Yang sebolehnya gigi dan kuku boleh digunakan untuk digigitnya geruk sapi, leher, kalau dicekak dengan kuku yang panjang pun boleh. Kalau yang baca bismillah boleh. Termasuk dalam hukum gigi dan kuku ialah semua jenis tulang, sama ada tulang manusia atau selainnya. Tulang boleh juga. Tulang ditajam kita tulangnya. Boleh. Tulang boleh. Gigi, kuku, tulang. Ya. Walaupun tulang yang sudah ditajam. Belalai namanya, belalai gajah, itu pisau, katanya dianggap tulang. Iya, tulang dalam badan, tulang sapi dan tulang tajam dan pola pisau, karena tiga jenisnya dia larang, kuku, gigi, tulang. Hikmah pengecualian ini ialah sebagaimana yang disebutkan oleh sebagian fuqaha, ulama fikih, ta'abbudi. Apa ta'abbudi? Ibadat semata-mata. Kita tahu kena Nabi melarang, anggap dia ta'abbudi aja. Apa ta'abbudi? Kita percaya apa pada Nabi cukup. Meskipun kita mengkar sebagai orang Islam, apa sudah dilarang Nabi, maka taat ajalah. Itu maksudnya ta'abbudi. Ta'abbudi. Kita telah mengetahui bahwa hukum-hukum sembelihan secara keseluruhannya dibina atas prinsip ta'abbudi tadi. Taat aja. Apa dari perintah Nabi, taat aja. Sibuk engkau, sibuk apa? Ya, maksudnya ta'abbudi ya. Macam kita semayang, kena maghrib 3, 4. Dia taat saja. Allah jawab 3, taat lah. Itulah macam-macam tanya. Kena subuh enggak 2. Pasal subuh 4 kan? Rajin ada yang nak angkat awal. Boleh, kena. Karena rakaat salatnya taat. Macamnya, dia maksud taat. Benda yang sudah diatur, kita wajib taat dan boleh kita. Kalau nak sih kurang dua aja. Karena rakaat salat bukan dipolah oleh dipolah oleh manusia, oleh ulama, bukan. Tapi rakaat salatnya ditentukan oleh Allah. Ta'abbudi aja, sudah taat aja.
karenanya ibadat, karena ibadat semata-mata. Baik, yang afdal dalam mengetahui sebab pengecualian ialah bukannya atas suatu illah, sebab ataupun masalah yang berlegar padanya hukum masalah, bukan. Jadi Nabi melarang pakai gigi, kuku, tulang tu. Si boleh kita nak pandang macam-macam sebab tu. Saya sebab yang melarang aja. Taat aja lah. Dilarangnya. Banyak yang dilarang oleh Nabi. Nah, maka kita taat aja. Dan dilarang punya kita pandai-pandai artinya. Dalam agama tu kita boleh pandai-pandai kita. Yang mesti ada wahyu daripada Quran ataupun sabda-sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ditanya di akhirat kelak, kenapa malam? Mesti ada yang ngomong. Jawab kita. Suka-suka pada Tuhan. Ini boleh ya ibadah. Kerjaan dunia okey lah. Kita boleh suka-suka kita nak melak besi dengan nipis-nipis. Malah meja kaki atas. Jenis nak kaki 5 gig. Ya, dilarang benda dunia. Adapun benda ibadat, kita mengikut apa yang diajar. Kita pastikan apa yang dipelah kita ya tepat dengan diajar dan diperintah oleh Rasulullah. Kalau tidak sia-sia lah ibadat kita lama-lama ya. Berpuluh tahun kita ibadat. Rupanya sia-sia. Karena banyak mesti disuruh orang. Baik, yang paling afdal dalam mengetahui sebab pengecualian ialah berpegang kepada kata-kata ini, yakni ta'abbudi tadi. Karena ibadat kepada Allah semata-mata, tanpa ada alasan lain. Nabi melarang menyembelih menggunakan kuku, menggunakan tulang, menggunakan gigi, dilarang. Yang boleh tadi apa? Benda tajam yang dibuat daripada besi boleh, dari tembaga boleh, dari timah boleh, dari kaca boleh, dan dari batu boleh. Asalkannya ada 3 tadi, tulang, kuku, gigi, walaupun punya tajam. Ambil gigi, susun-susun tak boleh terpisuk. Kayak aslah kita nyembelih si boleh. Nah, karena Nabi melarang. Dia juga tulang, ambil tulang, pola terpisuk kacak-kacak, pakai tulang, tajamkannya, si boleh juga. Dia juga buku dia. Tak ada buku panjang, kam kita, sampai tembus. Kita niat nyembelih, si boleh. Si boleh. Baik, peringatan pertama sembelihan janin anak dalam perut jenis sapi yang kebetulan bunting. Yang kebetulan bunting sapi ya. Kita nyembelih mak. Sembelihan janin iaitu anak dalam perut binatangnya cukup dengan sembelihan ibunya. Cukup kita nyembelih maknya, automatically anaknya dalam kandungannya dan dianggap disembelih. Kecuali kita belah perutnya keluar jalan. Jalan. Ayat boleh sekali lah. So, kalau kita nyembelih maknya, janinnya mati juga. Maka belah perutnya, ambil janinnya mati. Jadi sembelihan maknya sudah merangkumi anak dalam janinnya, dalam rahimnya. Janin.
Melainkan jika dapati ia masih hidup, belah tersebut masih hidup anaknya, maka hendaklah disembelih anaknya hidup. Gerak disembelih, dibelah tersebut mak dah mati, yang masih hidup, maka tangkap boleh. Okay. Tapi mau dibelah perut maknya, ternyata bayinya ataupun janin dalam perutnya mati juga, maka sembelihan ibunya automatically merangkum anak dalam perutnya. Berarti sembelihan terhadap ibunya mencakupi sembelihan janin apabila keluar dari perut ibunya dalam keadaan mati dan ibunya disembelih. Syaratnya lah ibunya mati karena disembelih. Ibunya mati karena disembelih. Kalau ibunya mati karena dilanggar lori, kebetulan lorinya tapian atau buntin belah ke perut, mati juga anak lampunya, sudah dimakan. Karena emaknya bukan disembelih tapi dilanggar oleh, kecuali kalau kita sempat menyembelihnya, okey lah. Ini masih hidup misalnya, tak langgar lori, cepat-cepat tak datang agaknya, kita sembelihnya, ya okey lah. Macam nak dibelajar di tarian, 3 minggu lepas tak kita nyebut berdaya. Sekiranya ia keluar dalam keadaan masih hidup, maka ketika itu ia mestilah disembelih. Kak maknya dah mati disembelih kita, belah kita perut, masih hidup anaknya dalamnya, maka hendaklah disembelih semula anaknya. Disembelih semula. Maknya dah mati. Dalil hadis yang diriwayat oleh Abu Dawud nombor 2827 daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, katanya, sa'alna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil janin faqala kuluhu in syi'tum fa in zakatahu zakatu ummihi. Terang hadis itu. Kami bertanyakan Rasulullah SAW tentang janin. Janin itu anak dalam perut binatang. Jawab baginda SAW, makanlah janinnya jika kamu mahu. Sungguhnya sembelihan janin cukup dengan sembelihan ibunya. Sembelihannya cukup dengan sembelihan ibunya. Mau makan kan? Lembut janinnya. Orang suka makan. Ini maulah nasi mandi. Jadi itu suka makan nasi biryani. Dagingnya daging janin, lembut. Orang Arab suka. Tis kata bahasa tidak. Janin ini disebutnya tis. Tis itu ialah binatang yang masih dalam perutnya emaknya, disembelih mati juga sama. Kayaknya belum ada kotoran dalam badannya janinnya tadi. Ya kan lo makan apa? Bersih ya, Pak. Dan dagingnya nyaman, lembut, nyaman dagingnya. Baik, kemudian kita lihat, habislah yang pertama tadi. Yang kedua, syarat alat pakai nyembelih. Pertama tadi mesti tajam nak. Boleh kita semua nyembelih, enak. Kebetulan anaknya masih segala punya mati, bapak teman-teman hidup ikan kayak bagus disembelih lah. Jadi punya hidup keluar lalu jalan.
Warna merahnya boleh. Sayang sih boleh sebenarnya. Kita boleh. Syarat kedua, mana-mana bagian haiwan yang terpotong dalam keadaan dia masih hidup, hukumnya adalah sama dengan hukum bangkai. Kita semua nyembelih kambingnya, kata kaki aja, cuma langsung. Tak ada kaki sebenarnya. Dia sembelih, kaki lagi. Makanya gemuk sapi itu ambil isi yang sikit. Hidup-hidup je lah yang saya ambil isi. Kemudian kita masak, boleh bukan? Karena ibunya belum, karenanya belum disembelih, kita ngambil anggotanya, dagingnya, kita tetap kakinya, kemanok ke atas sayapnya, goreng, hidup-hidup, belum disembelih, maka haram kita makan daging. Karena kan ini perlu disembelih. Oh, ini boleh kau letak biasa. Letak tengok naga ayam, tangkap tetap. Cabut-cabut bulu, panggang. Ibunya itu jalan sakitan. Maka sih boleh. Hukumnya adalah sama dengan hukum bangkai binatang, melainkan bulunya yang boleh digunakan untuk alas tempat duduk. Bulunya boleh cabut, itu hidup. Macam kita naga di negeri Arab sejuk, kita ada Suria, ada Lebanon, ada Morocco, negeri sejuk. Kambing jangan diguntingnya bulu panjang, kayaknya malah kapet, malah baju mesin sejuk. Kambing yang sejuk, enak dikata, ya boleh, bulunya boleh, anggotanya sih boleh, bulunya boleh digunakan. Bohong merah, kacak. Kerajaan. Kita pun cabut. Ya. Cobalah perhiasan. Boleh sih, boleh. Siap. Tapi mau tak angkat kaki ya, boleh makan. Okay. Bulunya boleh dimanfaatkan. Baik. Bagian yang terpotong daripada tadi, hal ini akan dijelaskan nanti tadi. Ini bermaksud bagian anggota haiwan yang terpotong adalah sama hukumnya dengan bangkai binatang, jadinya dianggap bangkai. Nak dipotong kita tersebut dari sudut halal dan haramnya memakannya boleh. Juga dari sudut suci dan najisnya dianggap najis dan dianggap haram dimakan. Dan kita menyiksa binatang. Kita angkat bulunya tadinya si sakit. Bulunya adanya sakit. Tubuh lagi. Okay. Bagian yang terpotong daripada ikan dalam keadaan yang masih hidup boleh dimakan karena bangkai ikan boleh dimakan. Ikan boleh. Ikan hidup tetap sedua. Korek boleh. Boleh siapa? Ikan lagi cemia-cemia ikan. Tetap masih cemia-cemia. Boleh saya makan. Ikan boleh. Ayamnya sih boleh. Kambingnya sih. Ikan boleh. Udang boleh. Sotong. Hidup jadi goreng. Ya katanya fresh nak. Fresh. Tapi siang lah. Melebat dalam kuali. Tapi halal lah. Cuma naluri kita kesian kasih. Bagus lah semuanya mati dulu. Kayak bawa kita letaknya, gorengnya merah. Jangan hidup. Tapi punya malah juga ini hidup gorengnya halal.
Saya ada masalah. Cuma kalau untuk saya ada basic ni, saya ada basic perasaan halus, saya ada. Ada ketam. Nah, masih hidup direbus. Bunyi dalam periuk. Udah. Tapi halal walaupun yang itu kita angkat tidak apanya tubuhnya ke goreng halal. Tapi mun sapi kita kambing manok itit renang binatang daya si boleh. Kenanya binatang darat, binatang yang boleh dimakan dikerat hidup-hidup binatang laut aja. Binatang laut sahaja atau binatang sungai. Nah, dia alam air lah. Dia alam air. Boleh. Baik. Satu haiwan itu boleh dimakan dagingnya menurut syarak. Ikan nanti. Dia dipotong dalam keadaan haiwan masih hidup ataupun setelah ia disembelih menurut cara yang disyariatkan. Ia bukan dipisahkan daripada anggota badan yang telah terpisah daripada anggota haiwan yang hidup. Bulu haiwan yang mati selain manusia adalah najis dan tidak suci karena ia tidak disamak. Punya haiwan yang dah mati, kita ambil bulunya, perlu disamak bulunya. Okay. Punya hidup dikerat bulunya, si perlu disamak. Karena nyelom mati, kita nyukur bulunya aja, ambil bulunya kacak tebal. Tapi punya dah mati, dari mati kena langgar lempar. Kan kita ambil bulunya, boleh, tapi samakan. Okay. Taklah di samak. Macam mana samak? Tahulah nak samak. Direndam dengan apa, ada alat apa semua, hilang tekih-tekih daging yang ada kulitnya. Kemolah bedok, kemolah drum, kemolah apa, kemolah baju. Dalil sucinya apa yang telah disebut ialah firman Allah Azza wa Jalla, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhiffunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin. Itu Allah nyebut tentang bulu-bulu binatang tadi boleh dimanfaatkan. Dan Allah menjadikan bagi kamu rumah-rumah sebagai tempat tinggal. Dan dia menjadikan bagi kamu kulit-kulit binatang-binatang ternak. Boleh digunakan kulitnya. Tapi disamaklah. Kemah-kemah yang kamu mendapatinya ringan di bawah. Olah daripada kulit-kulit binatang tadi. Kemah-kemah sidak badui kita nangkana. Badui di gurun padang pasir. Karena kulit itu apabila ada seginya ringan, kemolah kemah. Semasa kamu merantau dan semasa kamu berhenti, dan dia juga menjadikan dari berbagai jenis bulu-bulu binatang ternakan itu berbagai barang perkakas rumah. Kita boleh molah lapis meja bulunya, kita molah kapet, kita molah sejadah kita semayang, boleh. Tapi nandalah kita ngambilnya macam ni. Kita ngambilnya masih hidup kah? Atau kita ngambilnya ditemu kita mati, kita digunting tengok bulunya. Maunya masih hidup digunting kita. Cukup ambil tak bulu pakai makan kapet dan sejadah. Dia si najis, boleh. Karena tuan binatang yang masih hidup. Tapi maunya dah mati. Maunya dah mati, bukan mati disembelih lah. Mati kediri, atau mati ngejut, atau mati kena langgar, mati gugur lah parit.
mati, kita ambil bulunya boleh, tapi bulunya tidaklah disamak. Bulunya tidaklah disamak. Boleh, perlu dipakai sih boleh. Samak. Samak. Termasuk kulitnya tadi. Boleh dibuat perkakas rumah, kata dalam ayat Quran. Perhiasan boleh digunakan untuk olah perhiasan rumah kita. Untuk kamu menggunakannya hingga ke suatu masa tertentu. Ayat ini membuktikan harusnya, bolehnya menggunakan bulu-bulu kambing dan unta karena ada dalil. Boleh. Bulu kambing, bulu unta boleh digunakan. Allah membolehkan. Karenanya suci. Bulu babi tu ni. Bulu babi. Kerana babi itu comel ya rupanya. Tebal. Kerana babi itu. Kita pun ukur. Olah. Sejadah. Bagaimana boleh? Saya boleh lah. Kerana pikir itu banyak. Nah, jual. Sedangkan di Kuala Lumpur ditulisnya lah. Kulit babi. Kulit khinzir. Kasut. Handbag. Purse. Apa? Bag duit. Bag di perempuan. Tapi ada setengah ulama membolehkan. Kita bukan makan yang mana. Kita makan. Ada ulama kelakuannya. Nah, kita bukan makan, kita makan. Allah melarang makan. Jadi, maukah? Nah, mikir 10 kali lah nak makan. Baik. Ayat ini membuktikan harusnya menggunakan bulu-bulu kambing dan unta karena ada dalil kesuciannya. Bulu haiwan yang boleh dimakan dagingnya seperti bulu burung dan seumpamanya adalah termasuk dalam perbincangan ini dengan syarat-syarat yang telah disebutkan. Boleh. Masuk bulu burung dicabutkan. Kesembelihnya cabut, kita melahpakkan. Kipas dan sebagainya boleh. Dan ketiga, diharamkan memakan bangkai walau bagaimana cara matinya. Bangkai boleh dimakan. Nak tanggal lori haram kita makan. Kita sempat nyembelih. Mati kerana sakit binatang lagi lah haram yang dianggap bangkai. Bangkai adalah haiwan yang dicabut nyawanya bukan melalui sembelihan. Ya, bangkai. Yang mengikut syariat sama ada ia mati sendiri ataupun karena perkara lain seperti dipukul, dicekik, ditelam ke dalam air, mati lemas dan sebagainya. Boleh dimakan. Tangkap tamano, malasnya boleh selam. Selam dalam sungai. Kau tu selam, dia kau mati. Selam, kan? Boleh, boleh. Boleh. Kena isi di sini. Walaupun dia dah mati juga, dia pakai selang. Sih boleh. Kita anggap Islam tu begitu detail sekali perkara-perkara supaya sembelihan kita tadi sah dan binatang yang boleh dimakan. Sebahagian kita orang Islam sudah diatur oleh Allah dan Rasul kita. Begitu juga diharamkan makan darah. Itu tunggingnya ayam keluar darah kalah gelas, minum darah boleh. Darah najis. Darah najis. Pola agak-agak. Saya ingat jiran kami orang di Sibuyo dulu ada. Jirannya tiba. Teresta lah depan rumah. Saat Christmas adanya malah agak-agak. Tanya agak-agak apa? Agak-agak darah mana?
Kita lagi kecil kan saya, kau mau makan je. Tengok macam anak kan. Sudah apa-apa. Agak-agak dalam no. Ya Allah. Polanya kan. Si boleh orang Islam si boleh makan. Haram darah. Begitu juga diharamkan makan darah yang tumpah daripada apa jenis haiwan pun semua. Dan firman Allah Ta'ala, "Hurrimat 'alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyah والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب." Diharap kepada kamu memakan bangkai dan darah. Terang dalam tu. Dan daging babi. Dan binatang-binatang yang disembelih kerana yang lain daripada Allah. Yang disembelih untuk tepekong. Yang disembelih untuk salib. Boleh. Okay. Untuk sembelih selain daripada Allah. Sembelih ke semah. Ayah selalu tangan saya. Semah. Tahu semah tak? Semah tu. Saya ingat. Semah tu. Dia nak olah bangunan. Supaya bangunan dia asyik dikacau oleh jin tak apa. Maka disembelihnya sapi, palak dia. Ya semah. Si boleh. Ayah banyak nak kita nangka kedai. Saya ingat di kampung dulu nak. Di Sebuyo kan ada bukit di bomnya Natuna. Ada tak? 2-3 kali sakit. Ada orang kena batu yang mati. Jadi uang saya ada. Ada penunggu yang membuat orang batu kena uang yang perlu disemak. Jadi toke itu tadi belilah sapi ekor. Suruhnya orang-orang Islam yang beli. Sedangkan niat orang Islam yang beli ya adalah untuk semak. Bukan kerana jadi makan ada tu sekampung pengilat. Jadi hukum boleh sendiri makan. Sebab betul mana tadi binatang yang disembelih mesti kerana bukan kerana penuh nikmat, bukan kerana berhala, bukan. Tapi kerana Allah SWT. Jadi diharap kepada kamu memakan bangkai dan darah serta daging babi dan binatang yang disembelih kerana yang lain dari Allah serta yang mati tercekik. Boleh juga. Dan yang mati dipukul serta yang mati terjatuh dan yang mati ditanduk. Boleh juga. Serta yang mati dimakan binatang buas. Boleh juga. Kecuali yang sempat kamu sembelih. Boleh. Nyata diterekam oleh rimau. Kayak rimau si makan yang lari. Masih hidup sapi ya. Masih bukakan. Kita datang siapa tu menyembelih. Halal. Tapi mau mati dintam oleh rimau je. Maka bangkit. Dan ini disembelih atas nama berhala. Boleh juga. Disembelih ayam berhala. Ayat ini menunjukkan pengharaman makan darah, bangkai, daging babi, haiwan ini disembelih bukan untuk Allah. Dan juga binatang disembelih di atas batu sebagai sembelihan yang dipersembahkan kepada berhala.
Boleh. Ini ayam meningkah dalam jong kecil. Entah ancak ke laut. Ada tak? Telur. Telur nak. Saya ingat di kampung. Banyak yang bau jin kata. Karena ada nelayan untuk nangkap ikan malah si dapat. Jadi dia mikir ada jin ngaco lah. Jadi jin yang perlu diberi makan. Kira suah jin. Maka dibolahnya jom kecil. Ada lamia nasi kuning, ada sirih, ada rokok, ada apa. Manok sudah disembelih tidak. Boleh kita makan manok. Karena yang nyembelih ya niat untuk kita pernah makanan nemu jom ya. Ada manok lamia, boleh makan. Karenanya disembelih karena apa? Karena ancak kata. Karena untuk beri makan daging. Lebih bagus ibu lah. Karena benar bekat dipersembahkan kepada siapa. Gempar kena makan. Masuk ke perut kita. Macam ada limau di berhala ada sini. Tak ambil limau makan. Siap nak makannya tapi Kasih ada limau lain lagi. Kecuali lagi tak lapar, tak limau yang ada. Okey lah. Yang boleh dimakan, ada. Cuma jiwa kita lah benar bekat disembah dengan berhala. Sesuai sebagai kita orang Islam sesuai. Tapi kalau nak makannya si Arab, kena ayam disembelih, kena ayam disembelih kerana selain daripada Allah. Baik, Allah dan juga binatang ini disembelih di atas batu itu. Bangkai dan darah yang dihalalkan apa? Ada bangkai apa? Bangkai itu artinya nak mati si disembelih. Apa? Ikan lah. Ikan lah. Bukan bangkai bahasa Melayu, bahasa orang Sarawak. Bangkai sama Sarawak tu ada bulatnya. Bangkai maksud itu ialah nak si disembelih mengikut cara Islam. Okay? Ya. Perlu ingat bangkai. Jadi bangkai benda masih perlu disembelih tapi boleh dimakan. Ada dua dalam tu nyebut uhillat lana maitatan wa daman kata Nabi. Wa ammal maitatan fal hut wal jarad wa ammad daman fal kabid wat tihan. Telah dihalalkan untuk kita dua jenis bangkai kata Nabi dan dua jenis darah boleh dimakan juga. Dua jenis bangkai itu ialah ikan dan belalang. Belalang, tangkap, terus goreng. Cuci, terus goreng. Boleh? Ya tengok nak belalang malu. Dua jenis bangkai iaitu ikan dan belalang. Manakala dua jenis darah ialah hati dan limpa. Boleh dimakan. Hati kan penuh darahnya. Cuci, goreng boleh dimakan. Hati boleh, limpa boleh, paru-paru boleh, usus macam ni. Perutnya banyak orang makan nak putih, dibuang tai lah. Cuci dulu lah. Ini itu popular nak sup perut. Okey, maka kita akan ajak dulu Allahu a'lam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.